Azhar Rohani Ismail Official. Ya, alhamdulillah, bersyukur kerana saya belajar di Akademi YouTuber Malaysia, Kelab Guru Malaysia, pelbagai ilmu saya dapati di dalam Akademi YouTuber. Terima kasih saya ucapkan kepada Yusufi, Yusuli dan juga Yu Abimat serta sifu-sifu saya, KP saya, Yu Faiza, kerana banyak memberi ilmu dan kemahiran kepada saya sepanjang saya berada di Akademi YouTuber. Banyak video-video dan juga bahan-bahan pembelajaran yang saya sediakan di dalam channel ini. Boleh layari channel saya, Ustaz Azhar Rohani Ismail Official. Saya sangat beruntung dan rasa bertuah kerana berada di Akademi IU. Okey, itu sahaja daripada saya. Bye. Assalamualaikum.